Iaitu kita dapati ramai daripada orang ramai sekarang ini berminat untuk menyertai parti peribumi. Dan di antara mereka adalah orang-orang ahli-ahli UMNO. Ahli-ahli UMNO kita tentukan bahawa mereka boleh menyertai parti kita setelah mereka keluar dari isytihar, keluar daripada UMNO dan jadi bebas, dan kemudian menyatakan pendirian mereka terhadap kerajaan PA, barulah kita boleh timbang kemasukan mereka. Tetapi hakikatnya ialah sebelum kita menang, kurang minat untuk orang menyertai parti peribumi ini. Tetapi sekarang ini satu hari 1,000 orang minta untuk menjadi ahli. Kita mengalu-alukan hasrat mereka untuk menjadi ahli. Kita juga bincang tentang tumpuan kita dahulu ialah terhadap mengalahkan Datuk Seri Najib. That is the main objective. Tapi sekarang ini kita nak tentukan apakah perjuangan parti peribumi yang sebenar, supaya orang ramai lebih mengetahui tentang parti ini dan perjuangannya.